Hai, Assalamualaikum. Berjumpa lagi kita di ruangan Kemahiran Hidup Asas tahun 5. Okey, hari ini cikgu nak ajar awak mengenai peraturan keselamatan di ruang kerja. Mari kita teruskan. Okey, peraturan keselamatan di ruang kerja yang pertama ialah masuk ke ruang kerja bersama-sama dengan guru atau dengan kebenaran guru. Yang kedua, dilarang bermain di ruang kerja. Yang ketiga, kamu hendaklah berhati-hati semasa menggunakan alatan dan bahan. Seterusnya, gunakan alatan dan bahan dengan cara yang betul. Yang kelima, simpan semula alatan dan bahan di tempat yang disediakan. Dan akhir sekali, kemaskan ruang kerja selepas menggunakannya. Ini adalah contoh ruang kerja ya untuk penternakan, iaitu kawasan pemeliharaan haiwan. Seterusnya ialah untuk perkebunan. Ini ialah contoh stor perkebunan. Bagi masakan, ini adalah gambar bilik masakan. Untuk jahitan, ini adalah gambar bilik jahitan. Sekarang kita nak masuk peraturan keselamatan alatan dan bahan. Yang pertama ialah untuk jahitan. Mula-mula kita mesti tutup mata peretas selepas digunakan. Kemudian cucuk jarum peniti pada span. Untuk masakan pula, kamu perlulah menyimpan alatan seperti pisau, sudu dan garpu di dalam laci. Kemudian cabut plug dari soket setelah menggunakannya. Di ruang perkebunan pula, kamu mestilah simpan cangkul di rak yang sesuai. Kemudian basuh dan keringkan sarung tangan dan boot setelah digunakan. Di ruangan penternakan pula, kamu mestilah bersihkan bekas najis haiwan peliharaan dan kemudian jaga kebersihan sangkar haiwan peliharaan. Sekarang kita dah sampai masa untuk latihan. Latihannya ialah mudah saja ya. Kamu perlu senaraikan peraturan keselamatan, alatan dan bahan yang telah kita pelajari sebentar tadi. Jadi sekian dulu untuk pelajaran kita hari ini. Latihan tadi perlulah kamu tulis dalam buku nota iaitu buku tulis. Kemudian hantarkan kepada Cikgu Aziz ya. Bye. Assalamualaikum. Jumpa lagi.